Assalamualaikum anak-anak. Jom kita belajar, jom merumi. Okey, hari ini tajuk kita ialah membaca ayat mudah. Baiklah anak-anak, anak-anak boleh ikut cikgu ya. Kita baca sama-sama. Jus. Jus oren. Jus oren. Kakak. Kakak beli di kedai. Gambar yang kedua, bas. Ini bas. Bas sekolah. Bas sekolah kami. Seterusnya, beg. Beg sekolah. Beg sekolah Nana. Beg sekolah lama. Pen. Pen baru. Pen baru ayah. Pen baru ayah mahal. Okay, seterusnya, van. Van lama. Pak Abu bawa van lama. Pak Abu bawa ke rumah. Okay, last one. Kat. Kat ucapan. Kat ucapan hari jadi. Kat ucapan untuk Didi. Okey anak-anak, itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum. Jangan lupa membaca di rumah ya. Bye-bye.